Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi haqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعلم به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله وقال الشيخ الشارح المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata muallif Asy-Syaikh Ahmad Ibnu Hajar Al-Haitami rahimahullahu taala, babu at-taharati, hadza babu at-taharati, ay hadza babun wa fi nuskhatin kitabu ahkami, hadza babu ha babu wa fi nuskhatin kitabu ahkami at-taharati وهي لغة الخلوص من الدنس الحسي والمعنوي كالعيب. Kata muallif rahimahullah babu at-taharati, dia tafsilah, dia tafsir sikit Syekh Ibnu Hajar. Ai hadza tu mubtada, babu khabar bagi hadza. Hadza babu, dia asalnya hadza babu at-taharati, dia senggang sikit dia nak sebut. Wa fi nuskhatin, pada satu nuskhah dia bukan babu tapi kitabu. Jadi ini babu kitabu khilah lah. Kitabu ahkami at-taharati ini merupakan suatu kitab atau suatu bab pada menyatakan hukum-hukum bersuci. Maka kata Muhasyi rahimahullahu ta'ala Asy-Syeikh Muhammad Mahfuz At-Tirmizi rahimahullahu ta'ala, qawluhu ahkamit taharati, kata syarih ahkamit taharah, hukum-hukum taharah, itu mudhafun ilaihi. At-taharah tu mudhafun ilaihi. Kullun, baik kullun min babin wa kitabin. Ay kullu wahidin min babin wa kitabin. Dia mudhafu ilaih, akan setiap daripada salah satu daripada bab dan kitab. Atas nuskah yang kata bab, dia pun mudhafu ilaih. Atas nuskah yang kata kitab pun mudhafu ilaih.
Fayaqra'u babu ay fayuqra'u, maka dibacakan akan babu tu bi ghairi tanwinin, tanpa tanwin lah. Ha, bukan baca babun sebab idhafah kepada at-taharah. Ha, kemudian turun bawah sikit lepas daripada syair tu, dia kata thumma fi taqdirihi, kemudian pada takdirnya, takdir qawlihi ahkamit taharah itu, takdir apa? Dia takdir ahkamun. Ha, dia takdir ahkamun. Asalnya ha, apa? Asalnya babu at-taharati saja atau kitabu taharati saja. Tapi di takdir celah-celah tu ahkamun. Maka qala ba'duhum, telah berkata oleh sebahagian ulama, law abqa ay abqa syarihu al-matna ala zahirihi zahiril matni, maka jikalau mengekalah ia oleh Ibnu Hajar akan matan seperti mana atas zahirnya nya matan, yakni bila sebut babu taharah atau kitabu taharah, biar saja kitabu taharah, tak payah nak takdir ahkam. Kerana apa kalau kata begitu? Lakana awla ay lakana ibqa'ul matni ala zahirihi tu awla, lebih utama lah. Kerana apa? Fa innal musannifa, maka sesungguhnya musannif iaitu Syekh Bafadal ini, kama zakara ahkamat taharati minal wujubi wal istihadah, seperti mana telah menyebut ia, telah menyebut ia musannif akan hukum-hukum taharah itu daripada wajibnya, wujub dan istihbab, wajib dan sunat, zakara nafsuha, nafsaha, menyebut ia musannif akan dirinya nya taharah. Sebab apa dia tak bagi? Dia kata aulanya tak payah takdir ahkam, kerana bukan semata-mata nak bincang hukum sah batal wajib harus sunat tu, bukan. Bahkan nak bincang pasal diri taharah tu, pasal air itu sendiri, pasal debu tanah itu sendiri. Itu nak bincang, pasal itu diri sendiri pun bincang juga. Bukan sekadar baca, bukan sekadar bincang hukum taharah. Bahkan diri taharah sendiri pun dia bincang. Haithu bainal wudu', sekira-kira dari antara wudu', bibayani arkanihi arkanil wudu', dengan menerangkan akan rukun-rukun wudu', wasunanihi wasunanil wudu', dan sunat-sunat wudu', wabainal ghusli, dan juga antara mandi, watayamumi dan tayamum, wa izalatin najasati, dan menghilangkan najasah. Itu diri taharah, diri bersuci itu. Bukan bincang pasal hukum saja, bahkan diri bersuci itu pun dibincang. Au kana yaqulu syarihu, ataupun adalah ia berkata oleh syarih rahimahullah Syekh Ibn Hajar, kitabu bayani taharati wa ahkamiha wa ma yata'allaku biha. Kalau nak takrir pun kat takrir begini lebih elok lah. Kitabu. Jadi Syekh Tarmasi ada sedikit kritikan terhadap Syekh Ibn Hajar pada mentakrirkan kitab ahkam. Moleknya kalau nak takdir juga, kata kitabu bayani taharati, ini kitab menerangkan taharah, wa ahkamiha wa ahkamit taharah, dan menerangkan akan hukum-hukum taharah, wa ma yata'allaku biha bit taharah, dan menerangkan akan barang yang bertakluk sangkut paut ia barang dengan dia dengan taharah. Intaha, habis sudah. Fatadabbar, maka hendaklah engkau tadabburkan. Ini diambil daripada kitab Tuhfatul Habib. Tak silapnya Tuhfatul Habib ni nama lain bagi Hasyiah Al-Bijirmi, tak silapnya. Tuhfatul Habib ni nama lain bagi Hasyiah Al-Bijirmi, tak silap. Betul tak? Rasa gitu lah. Oh, ni kitab Bijirmi kita. Tebal, rasa gitu lah. Tak ingat lagi tahun. Betul. Tuhfatul Habib ala syarihil khatib. Ini dia, kitab lama. Tebal nak mampus. Dah lama, mahal gila. Ini dua jilid. Lepas tu ada satu lagi. Jadi jilid 4, jilid 3 dan jilid 4. Tu kritikan Syekh Bijirmi lah. Mungkin dia kritik kepada ibarat iqna' lah. Dia nukis ini je. Maka kata Muhasyi lagi, qala fi tuhfah, telah berkata Ibn Hajar dalam tuhfah al-muhdash, wabada'u bitaharah, dan memulai oleh para ulama' dengan taharah tu, li khabaril hakimi, dengan khabar riwayat oleh Imam Hakim, wa ghairihi wa ghairil hakim, dan selain daripada Imam Hakim. Riwayat apa? Miftahus salati at-tuhur. At-tuhur, kunci bagi semayang ialah bersuci. Riwayat daripada Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak, jilid yang pertama, muka surat 132, an Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Habis. Kembali kata syarih rahimahullahu ta'ala, wahia, dan bermula dia at-taharah itu, itu kata Muhasyi, kauluhu wahia ayat taharatu,
Lepas tu lughatan. Ha, lughatan nak takdir apa? Takdir 4. Kata muhasyi wa qawluhu lughatan, boleh i'rab 4. Ai min jihatil lughati, dari sudut lughah. Ini i'rab mansub bi naz'il khafid. Au halat kaunihi lughatan. Ha, ni cara i'rab hal. Au a'ni lughatan, ni cara i'rab maf'ulun bih li fi'lin mahdhuf. Au fil lughah. Ha, fil lughah pun sama jugalah, mansub bi naz'il khafid tu. Okey. Fannasbu, fannasbu ala tamyiz. Maka kalau kalau nasab tu ala tamyiz lin nisbati baina tarafain. Satu lagi tamyiz ni. Ha, lughatan ai bermula dia taharah, nisbah lughah. Ha, itu. Jadi tamyiz terjemahnya nisbah lughah. Fannasbu ala tamyiz ai li ajli tamyiz, maka bermula nasab kerana tamyiz itu lin nisbati, adalah kerana nisbah ia baina tarafain, antara dua taraf. Ha, itu taraf dari sudut lughah dan dari sudut istilah. Ha, dia tamyizkanlah taharah ni dari sudut mana. Oh, nak beza dari sudut lughah dan istilah, ada istilah, maka disebut lughatan. Au alal hali, ataupun alal hal, au min jihatil lughah ni dia takdir tamyizlah. Ha, okey. Ha, silap kita. Ha, min jihatil lughah ni dia sebenarnya tamyiz. Eh, lughatan tu cuma cara kita baca tamyiz tu min jihatil lughah. Ha, tu dia punya cara terjemah tamyiz. Ha, bukannya dia itu masuk bin Azil Khafiq, silap. Masuk bin Azil Khafiq fil lughah tadi. Ha, ini boleh error 4 lah. Tamyiz, hal, maf'ulun bih li fi'il mahdhuf, dan juga mansub bin naz'il khafi'. Au 'ala al-hali 'inda may yujawwizu maji al-hali min al-mubtada, ataupun dia itu jadi hal bagi orang, di sisi orang yang mengharuskan akan kedatangan hal daripada mubtada, iaitu Imam Sibawai. Imam Sibawai saja yang boleh mendatangkan hal yang mana sahib halnya mubtada. Au bi taqdiri fi'lin, ataupun dengan takdir fi'il, iaitu maf'ulun bih li fi'lin mahdhuf. Au bi naz'il khafidhi 'ala ma fihi, ataupun bi naz'il khafi lah yang tadi itu fil lughah, 'ala ma fihi fil lughah tadi itu. Kemudian kata syarih rahimahullahu taala, dari sudut lughah panggil apa? Al khulusu min ad-danasi, iaitu yang suci bersih ia, ta'aluk min kepada khulus, khulus itu khobar bagi ia. Ha, al khulus itu bebas ia, min ad-danasi daripada kotoran. Kata muhasyi qauluhu al khulusu bi dhammil kha'i al mu'jamati, dengan didhammahkan akan kha' yang diberi titik akan kha' itu. Masdaru khalasa, masdar bagi khalasa min babi qa'ada. Ha, cara wazannya qa'ada, qa'ada fa'ala khalasa. Ha, itu. Turun bawah sikit, qauluhu min ad-danasi bi fathataini, dengan difathahkan ai bi fathataini al-awwalaini, fathah yang dua yang pertama, iaitu dal dan nun. Danas bukan dans, bukan dins. Iaitu danas itu al-wasakhu, daki, kotoran lah. Kama fil mukhtar ai fi mukhtar as-sihah. Wal jam'u adnasun, jamak bagi danas itu adnasun. Danasun, danasa ni adnasun. Ha, gitu. Kemudian itu kotoran dari sudut al-hissi, sifat bagi ad-danas ay al-mansubi ilal hissi, yang dinisbahkan akan danas itu kepada hissi, panca indera yang boleh dicerap. Kata muhasyi qauluhu hissi ay nisbatan ilal hissi, itu yang nisbahlah. Likaunihi, kerana bahwasanya nyonya danas tadi itu mudrikan, didapati, dicerapkan bi ihdal hawasi, dengan salah satu daripada panca indera. Wadhalika, wadhalika danasu, dan bermula demikian kotoran tadi, kal anjasi seperti najis-najis, wal akhdhari seperti keji-keji, kotoran-kotoran, daki-daki, walau tahiratan ay walau kana, benda luat-luat lah, al akhdhar ni benda luat seperti ludah. Ha, walau tahiratan ay walau kanatil akhdharu tahiratan, meskipun benda luat dari itu, ha, dia itu dia itu suci, macam air liu. Ha, macam air liu, air mani. Ha, memanglah dia suci tapi luat. Wal ma'nawi, dan juga ataf kepada al-hissi, dan juga danas, kotoran hak jenis ma'nawi tu. Hak jenis ma'nawi, kata muhasyi nisbatan lil ma'na, ay mansub ilal ma'na lah, iaitu ya nisbah biqalbil alifil munqalibati anil ya'i wawan, dengan ditukarkan alif, asalnya makna kan, macam mana boleh jadi waw, alif, sifat alif yang ditukarkan akan alif tu, al-munqalibati yang ditukarkan, ataupun al-munqalibati yang tertukar ia alif itu, anil ya' daripada ya' wawan kepada waw. Jadi tukar tu al-ma'nawi. Asalnya alih, kemudian tukar pada ya, kemudian tukar waw. Kemudian
Kata Muhasyir rahimahullahu ta'ala bawah tu, kal'aibi tu. Kal'aibi tu contoh bagi maknawi. Ay wa dhalika ad-danasul ma'nawi sabitun kal'aibi. Kal'aibi ta'aluk suatu mazuf khabar muqaddam, khabar mutara mazuf. Takdiruhu wa dhalika ad-danasul ma'nawi ka'inun. Dan bermula demikian danas kotoran yang bangsa maknawi itu adalah ia. Kal'aibi seperti aib. Kemudian turun bawah sikit tu, pada qawluhu aib turun bawah tu, qala ay qal imamul ghazali fil ihya ay ihya ulumiddin, disebut apa? Disebut kata wattaharatu laha arba'u maratibah. Suci-suci ni baginya, bagi suci tu ada empat martabat. Al martabatul ula, martabat yang pertamanya, tathhiru dhahiri 'anil ahdathi, mensucikan akan zahir, idafah masdar kepada maf'ul, daripada segala hadas-hadas, sama ada hadas kecil atau besar. Wa 'anil akhbathi, dan daripada kotoran-kotoran. Wal fadhalati, fadhalat ni benda yang, fadhalat ni benda yang kotor tapi dia fudlah dipanggil, benda yang tambahan. Fudlah macam contohnya ailiu, aimani, itu fudlah tu, lebihan, tapi dia tu tak sampai tahap najis tak. Al martabatu tsaniyatu, martabat yang kedua pula, tathhirul jawarihi, mensucikan anggota, anil jaraimi wal athami, daripada jaraim biasanya jinayah-jinayah lah, mujrimin, mujrimin orang-orang yang buat jinayah, orang yang buat jahat lah. Wal athami, dan dosa. Itu martabat yang kedua. Bersihkan suci zohir badan ni daripada dosa. Itu biasa dalam kitab tasawuf, mensucikan anggota zohir yang tujuh. Dia mari ikut tinggi sikit. Martabat yang ketiga lebih tinggi. Al-martabatu thalithatu, tathhirul qalbi anil akhlaqil madhmumah warradha'ilil mamqutah. Mamqutah ayil makruh. Makruh eh. Iaitu mensucikan hati daripada akhlak-akhlak yang buruk, warradha'ili, dan juga benda-benda jahat yang makruh, yang dibenci oleh syarak. Iaitu sudah hati lah. Macam tertib penawar. Tertib penawar mula-mula tujuh anggota. Kemudian dibahas sifat mazmumah hati. Kemudian bau mahmudah. Al-martabatu rabi'atu, martabat yang keempat pula, tathhiru sirri, mensucikan hati. As-sirri istilah tasawuf merujuk pada hati. Mensucikan hati, amma siwallahi ta'ala, masya Allah, daripada barang selain Allah. Makna Allah saja adalah hati. Lain daripada Allah ta'ala, kalau adalah hati, itu najis bagi mereka. Wahia, dan bermula dia tathhir, wahia dan bermula dia martabat yang keempat ni, taharatul anbiya'i salawatullahi alaihim wassiddiqin, itu taharah sampai pangkat nabi dan siddiqin dan auliya'illahi subhanahu wa ta'ala. Kemudian kata musannih rahimahullah, kata syarih rahimahullah, itu dari sudut lughah. Wa syar'an, ataf kepada lughah. Wa syar'an, wa syar'an, dan dari sudut syarak pula, itu atah lah. Boleh takdir macam tadi juga. Wa syar'an ay min jihati syar'i hala kaunihi syar'an, ataupun hala kaunihi syar'an ay syar'iyan. Kalau takdir ha tu lughatan ay lughawiyan. Ini lupa. Ataupun a'ni syar'an, ataupun fi syar'i. Iaitu apa? Barang tawaqqafa, barang yang terhenti ia, yang berhajat ia barang, ala husulihi, atas menghasilkan akan dia, akan barang, oleh fa'il ibahatun, oleh suatu perkara yang mengharuskan. Yang berhajat terhenti ia suatu perkara, atas menghasilkan perkara tersebut, oleh mengharuskan sesuatu. Itu taharah. Contoh apa? Kal waslatil ula, itu takdir mutarab mahzuf, takdiruhu wa dhalika ma tawaqqafa ala husulihi ibahatun kainun, dan bermula demikian terhentinya barang yang atas menghasilnya barang itu oleh ibahah. Silap-silap, tawaqqafa tu tak payah kata aib pada malah, aib mahnya pada hi tu, husulihi tu tawaqqafa tu silah mahnya. Ma tawaqqafa, barang yang terhenti ia atas menghasilkannya barang, oleh fa'il bagi tawaqqafa ibahatun kainun, adalah ia kal ghaslatil ula, seperti basuhan sifat yang pertama, ay al ma'dudati ilal ula, yang dinisbahkan, yang dibilangkan akan basuhan itu kepada yang pertama. Basuhan pertama itulah yang mengharuskan sesuatu, yang itu mengharuskan sembahyang, mengharuskan apa-apa yang membabitkan taharah.
mengharuskan baca Quran dan sebagainya. Kata muhasyi qauluhu ibahatun itu fa'ilu tawaqqafa, fa'il bagi lafaz tawaqqafa. Apa maksud ibahah? Wahia dan bermula dia ibahah al-idznu, iaitu izin, bi'itiyanil fi'li, dengan mendatangkan perbuatan, kaifa sya'al fa'ilu, sebagaimana yang berkehendak oleh pembuat itu. Qalahu as-sayyid, telah berkata akademika itu oleh as-sayyid, yani Sayyid Jurjani, dalam kitab at-ta'rifat dia safhah yang ke-20. Bolehlah beli kitab At-Ta'rifat. Ada cetakan DKI ya. Boleh beli dekat Sri Taling. Ada jual rasanya. Kitab At-Ta'rifat. Moga kitab ni pun banyak rujuk Ta'rifat Imam Jurjani. Ha, itu bagus. Istilah-istilah dalam kitab-kitab. Sama ada pekoh ke akidah ke, dia ada istilah-istilah. Dia boleh rujuk situ. Zada fi Fathil Jawad, telah menambahkan oleh Ibnu Hajar dalam kitab Fathil Jawad, walau min ba'dil wujuh, meskipun mengharuskan tadi daripada sebahagian wajah-wajah sahaja, kata tayamumi seperti tayamum. Eh, tidaklah tayamum ni mengharuskan kesemuanya, tak mengharuskan sebahagian je. Kerana dia mengharuskan satu sembahyang fardu je, tak boleh banyak fardu. Ha, dia walaupun mengharuskan sebahagian, sudah dikira itu taharah. Taharah yang ma yatawaqqafu ala husulihi ibahatun walau min ba'dil wujuh. Tu ghayah dalam kitab Fathul Majid, Fathul Jawad. Kata muhasyi qawluhu kal ghaslatil ula, seperti basuhan yang pertama tu. Ai, mana dia basuhan pertama? Minal wudu'i, daripada wudu, wal ghusli, dan mandi, wa ghaslin najasati, dan basuh najis, ala ma sayati, atas barang yang lagi akan datang, ia barang. Wahua, dan bermula dia ghaslatil ula itu khabarun mubtada, khabarun biasanya gini, kalau dalam kafrawi, khabarun di mubtada'in mahzuf. Ha, itu. Ha, ini khabaru mubtada'in mahzufin lah. Khabar mubtada' mahzuf, yakni khabar li mubtada'in mahzuf. Khabar bagi mubtada' mahzuf. Mubtada' mahzuf apa? Takdiruhu wa dhalika ma yatawa ma wa dhalika ma tawaqqafa ala husulihi ibahatun kainun kalaslatil ula. Itu kita takdir tadi lah. Kemudian kata musannih rahimahullah, kata syarih, au thawabun mujarradun, ataf kepada ibahatun. Kata muhasyi, atfun ala ibahatun, ataf atah lafah ibahah, ay au tawaqqafa ala husulihi husulima, thawabun mujarradun, ataupun terhenti atas menghasilkan perkara tadi oleh semata-mata pahala. Pahala yang semata-mata. Nak menghasilkan pahala je, bukan nak mengharuskan sembahyang ke apa, bukan. Mana contohnya? Kal ghaslati thaniyati ay wa dhalika ma tawaqqafa ala husulihi. Ma tawaqqafa ala husulihi thawabun mujarradun kainun adalah ia. Kal ghaslati thaniyati ay kal ghaslatil ma'dudati ila thani, seperti mana basuhan yang dikirakan akan dia akan basuhan tadi kepada yang kedua. Wa thalithati ataf al-thani ay kal ghaslati thalithati, dan seperti basuhan yang ketiga. Kata muhasyi qawluhu kal ghaslati thaniyati wa thalithati ay min dhalika, daripada demikian itu, demikian basuhan itulah. Ala tafsilin, atas tafsilnya, sayati yang lagi akan datang, ia tafsil itu, fi mahallihi, fi mahalli tafsil, pada tempatnya tempat tafsir, pada tempatnya tempat tafsir akan datang berkenaan dengan basuhan pertama, basuhan kedua, di dalam wudu ataupun di dalam basuhan najis ataupun apalah yang menigal, sudah menigal. Ha, lagi pula contoh kata Syekh Ibn Hajar, wal wudu'il mujaddadi, hataf lagi pada al-ghaslati, dan wudu' yang diperbaharui akan dia akan wudu' tadi. Kata muhasyi qawluhu wal wudu'al mujaddad, huwa bermula dia wudu' mujaddad itu at-tatahuru, iaitu suci, ba'da salati, selepas mayang, walau naflan ay walau kanatis salatu naflan. Maknanya wudu' yang tajdid ini berlaku, bersucinya ia apabila sudah melaksanakan satu saja semayang, walaupun semayang tadi sunat. Maknanya kalau dia ambil semayang, dia tidak semayang lagi, tak buat ibadat apa-apa lagi, tiba-tiba dia ambil semayang lagi, hak tu tak boleh dikira sebagai wudu al-mujaddad. Mesti sekurang-kurangnya satu semayang, walaupun semayang sunat. Maka selepas tu dia ambil wudu, dikira wudu yang mujaddad, yang tajdid. Wadhalika, dan demikian itu, وذلك وذلك التطهر بعد الصلاة ولو نفلا itu لأن التجديد أي كائنون adalah ia, لأن التجديد ataupun حاصلون حاصل ia, لأن التجديد kerana bahawasanya تجديد baharu tu, كان adalah ia تجديد tadi, يجب لكل صلاة. Ha, asalnya mentajdid wudu itu wajib atas setiap semayang, wajib.
falamma nusikha wujubuhu ataupun falamma nasakha wujubuhu, maka tatkala ternasakh dengan mana mansukh lah akan kewajipannya, kewajipan kewajipan apa nama, kewajipan at-tajdid likuli salah tu ataupun wudu' al-mujaddad likuli salah. Asalnya memperbaiki wudu' ni wajib atas setiap sembahyang, tapi dinasahkan jadilah baqiya aslu talabihi, maka berbakilah oleh asal tuntutannya. Tuntutan masih ada tapi tahapnya sunat, bukan lagi wajib. Wa fi khabarin, dan pada satu hadis, sahahahu ba'dhum, telah mensahihkan akan hadis itu oleh sebahagian mereka, ai wa huwa fi Abi Daud, iaitu hadis tersebut dalam Abi Daud, man tawaddu'a ala tuhrin kataba lahu 10 hasanatin, barang siapa yang bertawadhu ia berwudu ia man ala tuhri, dalam keadaan dia itu masih lagi suci, maka kutiba lahu ataupun kataba, boleh juga kataba nisbah kataba Allah lah, kalau kutiba nah fa'il itu hazah lah, kutiba 10 hasanat, kataba 10 hasanatin lahu liman, ha, dituliskan 10 kebaikan. Ha, Sunan Abi Daud an Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhumah. Kata muhasyi lagi, wal wudu habis tu. Kemudian kemudian kata muhasyi lagi, wa mahallu nadbi tajdidihi tajdidul wudu, dan bermula tempat kata sunat tajdid wudu ini ialah idza salla bil awwali salatan ma, ma apabila seseorang sembahyang pada awalnya, pada awal wudu itu, pada awal wudu pertama tu, apa-apa sembahyang walau rakaatan, ai walau kanat as-salatu rakaatan, tadi dia kata walaupun sunat main sunat dan walaupun satu rakaat sekalipun, lepas pada tu dia boleh mentajdidkan wudu dia. Wa dzalika mana la sajdat la sajdatan wa tawafan, bukan sujud, yang ni sujud tilawah saja ke, sujud syukur saja ke, kan kena syarat wuduk. Ha, lepas benda tu, lepas sujud syukur boleh ambil wuduk tak leh? Ha, tak disunat. Wa tawafan, lepas benda tawaf tak leh kok, dia kena sembahyang. Wa illa, ha, dan jika tidak, jika tidak dengan makna apa? Dengan jika tidak ai wa illa apa, wa illa ai wa illa dengan makna dia itu sujud ataupun tawaf, lepas tu dia ambil sembahyang lain, kuriha, dimakruhkan kal ghuslatir rabi'ah, seperti mana seolah-olah dia basuh kali keempat dengan niat wuduk. Ha, basuh kali keempat tak niat wuduk tak makruh, basuh kali empat niat wuduk makruh. Ha, tu basuh muka 100 kali makruh tak? Tak makruh kalau dia niat nadhafah saja. Yang makruhnya bila? Kalau dia keperluan lah. Yang makruhnya bila dia niat wuduk, iaitu ta'abbudiyah, maka dia jadi makruh. Nah, betul lah makruhnya. Tapi yatajihu annahu law qasada, yatajihu ni yang ada wajahnya, bahwasanya sya'an law qasada bihi ibadatan mustaqillatan, kalau seseorang qasad dengan dia dengan wujud wudu' al-mujaddad tadi, akan ibadat yang mustaqil, dengan makna dia berwuduk-wuduk lepas tu wuduk lagi, dia tak ada buat ibadat apa-apa, dia jadikan dia seolah-olah ibadat yang mustaqil, ibadat amalannya wuduk saja. Contohnya haruma, haram ia, kenapa li tala'ubihi, kalau main-main tidak ada wuduk mustaqil. Wuduk ni alat untuk buat ibadat lain, bukannya dia itu ibadat yang mustaqil. Betul dia sunat ambil wuduk ketika tidur, tapi dia qaid sunat wuduk tu, dia qaid ketika nak tidur, ketika bangun tidur ke apa ke, nak ziarah kubur ke, baca Quran ke, main sunat ke, main wajib ke, dia qaid, dia ada ibadat yang dilakukan berdasarkan wuduk tu. Tu kemudian kata musannih rahimahullahu taala, wal ghusli, dan mandi al masnunaini, ha tu kalau dalam kata kitab syarah lah, al masnunaini seolah-olah dia nak sifat bagi wuduk dan ghusli, tapi muhasyi ada rak sikit. Qauluhu wal ghusli tu, qauluhu al ghusli tu ka ghusli jumaah wal aidain, ha seperti mandi jumaah dan mandi dua hari raya lah, dia bukan mengharuskan sesuatu, mengangkat hadas bukan, dia hanya menambahkan pahala saja. Ha tu eh, wa qauluhu al masnunain ni, ha qauluhu masnunain tu apa dia, bi sighati tafniyati, dengan sighah tafniyah zahir ibaratnya, na'tun li wudu'il mujaddad wal ghusli, itu na'at bagi wudu' mujaddad dan ghusl, wa la'allal awla, dan mudah-mudahan yang terlebih utamanya al masnunati lah. Al masnunati kalau kita buat sifat bagi semua, liyakuna qawluhu al masnuna itu na'tan lil jami', sebagai na'at bagi kesemuanya, iaitu daripada ghuslati thaniyah wa thalithah
mudah wal wudu al mujaddad wal ghusl al masnunat illa tanggung ayu qala, melainkan jika dikatakan innahu bahwasanya al masnunainu al masnunain cara eja begitu tu yuqra'u dibacakan bi sighatil jam'il mudzakkar, kita baca al masnunina, tak apalah kata gitu ke kita tak baca al masnunain ni, baca al masnunina, tak apalah habis nak bagi kata na'at bagi jami' semua. Kemudian kata syarih rahimahullah, kata muhasyir rahimahullah ta'ala, qala ba'dul muhaqqiqin, telah berkata oleh sebahagian muhaqqiqin, ta'rifu syarihi rahimahullah, ta'rif syarih ni, ta'rif syarih berkaitan faharuh rahimahullah ni, hadha akhsaru ta'rifin wa ashmaluhu, ini merupakan seringkah-ringkah ta'rif dan yang paling sempurna, ay ma'a salamatihi min al-i'tirad, ma'a salamati syarih, serta selamatnya syarih rahimahullah daripada bangkangan i'tirad. Wa fi hasyiatil jamal, al-jamal ala fathil wahab, naqlan ay hala kaunihi naqilan, hal keadaan yang menukilkan anil madabiri, yakni hasyiah al-madabiri ala tahrir, kerana dia ada al-madabiri al-iqna', kita tak sempat beliau itu, habis dah. Ma nassahu, barang yang telah menas ia al-madabiri akan dia akan ma, wal hasidu, bermula kesimpulannya, anna li taharati itlaqaini syar'i ini. Taharah dari sudut itlak syarak tu ada dua. Hakikiyah ini, hakikat kedua-duanya, wahuma, dan bermula kedua-duanya, nyo hakikat dari sudut taharah dua-dua tu, dari sudut syarak ialah alirtifa'u wazawalu alladhani huma atharul raf'i wal izalati. Alirtifa' itu untuk hadas, azawal itu untuk najis. Dua lah hakikat. Jadi, ada dua itlak dari sudut syarak. Pertamanya, dua-duanya hakikat. Apa dia? Al-irtifa' wa-zawah. Al-irtifa' maqulat infi'al. Dia tidak perlu fi'il fa'il. Az-zawal pun sama. Zawal ni dia dirinya hilang. Habis? Diri najis tu hilang. Al-ladhani, yang mana kedua-duanya itu, huma, bermula kedua-duanya, atharul raf'i, itu kesan daripada rafa', kesan daripada terangkat dan izalah, menghilangkan. Ha, rafa' dengan izalah ni fi'il fa'il. Ha? Fi'il fa'il. Ha, ada kesan rafa', ada yang mengangkatkan, menghilangkan, wa izalah, ada yang menghilangkan, ada yang mengangkatkan, kesannya terangkat dan hilang. Faham tak? Seseorang mengangkatkan hadas, seseorang menghilangkan najis, maka terangkatlah najis hadas tu, maka hilanglah najis tu. Tu hakikat. Wa majazi yaini, dan majazi kedua-duanya, wa huma, dan bermula kedua-duanya, yang majazi tak, dia nisbah kepada tadi atharu ni, ar-raf'u tu sendiri. Seseorang mengangkatkan hadah itu, wal izalah tu, seseorang menghilangkan najis itu, alladhani, yang mana kedua-duanya, huma, bermula kedua-duanya, sababun, merupakan sebab, lilirtifa' wazawah, sebab bagi terangkat yang najis dan hilangnya najis tu, teringkat terangkat yang hadah dan hilang yang najis. Fa itlaqu taharati alaihima, maka bermula itlaq taharah atas kedua-duanya, atas itulah, atas rafa' na izalah tu, sama ada hakiki ke majazi ke, min itlaqi ismil musabbab ala sabab, daripada aika inun adalah ia daripada mengitlakkan, menyebutkan isi musabab atas sebab. Menyebutkan isi musabab. Jadi fa itlaqu taharah alaihima. Jadi kita kata taharah, taharah tu musabab. Apa sebab dia? Sebab dia kita irtifa' dan zawal. Faham? Bila sebut taharah, suci, apa maksud suci? Oh, suci ni berlaku bila irtifa'ul najas dan zawalul hadas. Bukan, silap balik. Irtifa'ul hadas wa zawalul najas. Thumma, kemudian minal ulama'i man arrafaha bil itlaqil haqiqi. Thumma, kemudian minal ulama', sebahagian daripada ulama', man arrafaha, orang yang menta'rihkan akan dia, akan taharah itu, bil itlaqil haqiqi, dengan sebutan secara hakiki. Faqala, maka berkata ia, ulama' tadi, irtifa'ul man'i, iaitu terangkatnya penghalang. Au zawalul man'i, atau hilangnya penghalang juga. Al-mutarattabih, yang terjadi ia penghalang tadi, alal hadathi atau hadath, awil khabathi atau khabath, hadath itu hadath lah, awil khabathi najih-najih ke, awil mauti, dia tambah seekor lagi, maut. Waziyadatul mauti, dan bermula penambahan maut itu, kainun adalah ia, liyatana walat ta'rif, supaya merangkumilah ta'rif itu, akan irtifa'al man'i, akan terangkatnya man'i, minas salati alal mayiti bighuslihi bighusli mayit, sebab tak mandi tak boleh sembahyang. Jadi mandi itu pengangkat
dia mengangkatkan penghalang untuk semayang. Jadi kalau tak mandi tak boleh semayang, mandi baru boleh semayang. Fa innahu laisa man'an mutarattaban ala hadatsin, maka sesungguhnya nya ghuslil mayit tadi bukannya mani' yang terjadi atas hadas, bukan dengan atas sebab hadas, ala tu ala ta'liliyah, atas sebab hadas ataupun bukannya najis, bahkan untuk sekadar nak semayang. Wa qad sarrahu bi'addihi min anwa'it taharah, dan sungguh telah mensarihkan jelas kali para ulama dengan mengiranya nya ghuslil mayit tadi min anwa'it taharah, daripada sebahagian daripada anwa' taharah. Ha, ini jarang kita dengar lah. Tapi wa minhum wa minal ulama, dan sebahagian daripada ulama, man arrafaha, orang yang mentakrifkan akan dia akan taharah itu bil itlaqil majazi, dengan itlaq majazi, alladhi huwal fi'lu, yang mana itlaq majazi itu ialah dia sendiri lakukan, perbuatan itu dilakukan, taharah itu dilakukan, dilaksanakan, bukannya terangkat. Telah terangkat tu dia panggil apa, tanpa fi'il fa'il. Ha, ni fi'il fa'il, iaitu fi'lu ma, iaitu perbuatan barang, yatarattabu alaihi ibahatun, yang terjadi, yang terhasillah atasnya, atas barang yang ini melakukan barang tadi, ibahatun, boleh mengharuskan sesuatu, walau min ba'dil wujuh, walaupun sebahagian wajah sahaja, seperti kata yang mumi yang kita kata tadi, iaitu dia mengharuskan satu sembilan fardu sahaja, tak boleh lebih. Au thawabun mujarradun, ataupun terhasil daripadanya perbuatan tadi untuk semata-mata dapat pahala. Wa qala an-Nawawi, dan telah berkata An-Nawawi, raf'u hadatsin, dia kata raf'u hadats ila akhirih. Wa minhum, dan sebagai ulama pula, man arrafaha, orang yang mentakrifkan akan taharah itu bil itlaqaini, dengan dua itlaq, sama ada itlaq majazi dengan itlaq hakiki, dia gabung dua-dua sekali, tak asingkan. Maka kalau yang gabung dua-dua, dia kata faqala, maka berkatalah orang yang itlaq dua-dua sekali, irtifa'ul man'i, terangkatnya penghalang, al-mutarattabi, yang berhasil, yang terhasil man'i itu, alal hadathi li ajlil hadath, ay li ajlil hadath, kerana sebab hadath, awil khabath ataupun najis, awil maut ataupun maut, aw ha, tu, aw tu al-fi'l, al-fi'l tu kena pada al-majazilah, kalau irtifa' kena pada hakiki. Ini dia gabung dua-dua. Jadi khilaf tiga ulama lah, ada itlaq majazi, ada itlaq hakiki, ada itlaq dua-dua. Awil fi'l, awil fi'l, awil fi'lul muhass, awil fi'lul muhassalu, ataupun perbuatan yang dihasilkan, lidzalika, bagi demikian itu, lidzalikal hadath awil khabath awil maut, awil mukammilu lahu, ataupun yang menyempurnakan, perbuatan yang menyempurnakan. Hai. Jadi al-fi'lu al-muhassilu, perbuatan yang menghasilkan ia perbuatan itu, lidhalika. Awil mukamilu, ataupun yang melengkapkan lahu, lidhalika, lidhalika al-hadath walau qabal, sebagainya. Kata taslifi, seperti mana? Seperti mana taslif? Taslif, taslilah meniga. Wal wudu'il mujaddad, dan wudu' mujaddad. Awil qa'im maqamahu, ataupun yang ada, yang berdiri pada maqamnya. Maqam wudu' mujaddad, kata tayamu, seperti tayamu. Habis. Ini yang menggabungkan itlaq, dua itlaq, iaitu itlaq majazi dan itlaq hakiki. Habis. Kemudian kata syarih rahimahullah, la yasihu, tidak sah ia, wa la yahillu ataf la yasihu, dan tidak halal ia fa'il raf'ul hadathi. Kata muhashi, la yasihu wa la yahillu ay bal yahrumu, bahkan haram ia oleh raf'u fa'il wa huwa mudaf al hadathi mudafun ilaih, mengangkat akan hadas, idhafat masdar kepada maf'ul, mengangkat ia, yang mengangkat oleh seorang akan hadas, mengangkat mana izalah lah. Ha, tu, cuma dia panggil istilah hadas tu raf'u, dia tak panggil izalah. Kenapa? Kerana izalah ni benda zahir, raf'u ni bukan benda zahir. Ha, hadas ni bukan benda zahir, dia pakai raf'u. Ha, tu dia kata, kata muhashi, kauluhu raf'ul hadas huwa huna amrun i'tibari, iaitu amrun i'tibari je. Hadah-hadah ni qaimun, yang ada ia bil a'dha', pada anggota, yamna'u sihhata nahwi salah, yang menghalang ia hadah itu akan kesahihan seumpama sembahyang. Ha, apa seumpama sembahyang? Tawaf pun sama juga. Ha, baca Quran dan sebagainya. Kata al ustaz nama, kata Syekh Ali Jumaah hafizahullahu taala, yang saya ambil daripada seorang ustaz nama dia Khairul Azam, tak silap. Dia baca kitab Iqna. Dia kata apa? Dulu mengaji dengan dia Mukhtasarul Latif tahun 2017, daurah di Selangor, Lugi. Dia kata apa? Syekh Ali Jumaah mengatakan orang yang berwuduk ni seolah-olah
apabila seseorang itu berhadas dengan hadas kecil, seolah-olah di anggota wuduk dia itu ada kotoran yang berwarna hijau secara maknawi. Ada kotoran yang berwarna hijau secara maknawi yang mana dituntut wuduk waktu ketika itu untuk membersihkan benda tu. Cuma tak nampak lah. Ada pun orang yang hadas besar, dia seolah-olah diselubungi seluruh badan dia warna hitam, sehingga perlu mandi untuk membersihkan perkara tersebut. Wallahu a'lam intah. Haythu la murakhisah, dari sudut tidak ada tarakhus lah, tidak ada rukhsah. Kalau ada rukhsah lain cerita lah. Ni yang ada yang tidak ada rukhsah. Yang ada rukhsah lain cerita lah. Awil man'u, ataupun ada mani' yang mutarattabu, al-mutarattabu yang terhasil ia mani' tadi, ala dhalika, ala dhalika halaf wa khabath umuk tadi. Itulah. Nak kata raful adathu amrun i'tibari, yang ada pada anggota yang boleh menghalang daripada seumpama kesahihan sembahyang. Tu wa kaunu tayammum yarfa'u hadha la yaridu. Dan keadaan tayammum mengangkatkan akan ini mana, ini tadi tu lah, hadas, khabath, maut tu. La yaridu, tidak boleh i'tirad. Tidak boleh i'tirad. Kenapa? Li'annahu li'anna tayammuma rafa'un khasun. Itu dia tu, tayammum ni dia ada rafa' juga, dia ada mengangkat sesuatu juga, tapi secara khas, orang tertentu saja. Bin nisbati li fardin wahidin, tapi nisbah kepada fardu yang satu lah, tu yang khas tu. Wa kalamuna fir raf'i al-ammu. Khabar. Dan bermula kalam kita pada rafa' itu dari sudut keumuman, bukan dari sudut khas dak. Wa hadha khasun bil ma', dan keumuman kalam kita berkenaan rafa' secara umum ni ialah khas untuk bil ma'i, dengan air sahaja, tak termasuk tanah. Qalahu, qala Syekh Ibn Hajar, akan dia akan hadzal qaul fi tuhfah tuhfatul muhtash syarh min hash jiri imtamo muka surat 65. Al asghari, rafa'ul hadath al asghari, yang kecil. Kenapa dia buat isim tafdhi? Kata musannih rahimahullah masyi, qauluhu al-asghar af'alu tafdhi. Dia fi'il tafdhi lah. Dia panggil isim tafdhi. Dia panggil af'alu tafdhi. Af'alu at-tafdhi. Af'ala atau wazan af'al. Laisa ala babihi, tapi bukan atas babnya. Yang ini bukan nak melebihkan seseorang kan? Kan kita kata asghar ni, mana ada yang kecil ke? Bila kata asghar mesti ada saghir, bila ada akbar mesti ada kabir, betul? Jadi Ibnu Hasyim kata, bukan atas bab ni, bukan nak membandingkan ada asghar, ada saghir, ada akbar, ada kabir, bukan. Tapi saya ada ibarat Kurdi mengatakan bahawasanya kita ni ada empat hadas. Hadas asghar, hadas saghir, hadas akbar, hadas kabir. Ini pun pertama kali kita dengar. Bukan. Hadas akbar, hadas kabir, hadas mutawasit, kan? Hadas akbar, hadas mutawasit, hadas asghar, hadas saghir. Tak silap gitu lah. Tengok sekali ya. Kemudian kata syarih rahimah kata Ibnu Hasyim, af'alu tafdhil, okey, litaqsim alladhi dhakarahu, untuk membahagikan yang mana telah menyebut akan dia akan pembahagian tadi oleh syarih. Itu bahagian inilah, hadah ni ada dua, pertama al-asghar dan akan datang al-akbar. Bi khilafihi ala taqsim al-akhar, berbeza atas pembahagian cara lain, alladhi fihi, yang mana padanya pada taqsim tadi itu dia panggil alladhi fihi dhikru tawassuti, dia menyebut tawassut, mana ada hadas tawassut. Laisa ma wa ibaratu tuhfah, ibarat tuhfah kata wahwa, dan bermula dia hadas itu imma asghara, imma asgharu, sama ada asghar, wa rafi'uhu, dan rafi'u asghar, dan perkara yang mengangkat ke hadas asghar ni ialah al-wudu'u, wudu, wa imma akbaru, dan imma akbar, wa rafi'uhu, wa rafi'ul akbar ialah al-ghuslu. Hadas akbar ialah mandi. Waqad yuqassamu hadha, dan terkadang dibahagikan akan ini nazaran. Terbahagi akan ini ni apa? Asghar akbar ni nazaran, kerana tilik ila tafawuti ma yahrumu bihi, kepada apa? Kepada perbezaan barang yang haram ia barang yang haram ia, ia barang dengan dia dengan sebab hadas. Perbezaan tafawut ni berbeza-beza dari sudut pengharaman tu, maka disebut mutawassitun. Ada satu lagi. Maknanya ada perbezaan antara benda yang diharam, antara asghar, mutawassit dengan akbar. Ditilik situ, maka timbullah satu istilah lagi, mutawassit. Wahuwa apa mutawassit? Itu ma'alal haidhi wan nifas, barang yang selain haid nifas.
Itu apa dia? Itulah ada tu lah. Ada apa? Mandi junub. Keluar air mani, berjimak dan sebagainya. Wa akbaru wa huwa, dan bermula dia di akbar itu, huma ialah keduanya, haid nipah tu lah. Haid nipah tu akbar. Iz kerana ma yahrumu bihima, barang yang haram ia barang dengan keduanya, dengan sebab haid nipah tu aktsaru, terlebih banyak lah daripada orang yang keluar air mani sahaja ataupun berjimak. Larangan dia lebih banyak, bahkan ada 10. Kita dah baca lah Sabilal Muhtarin, boleh rujuk situ. Intaha habis ucapan kalam Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah Al-Muhtash jilid 1 muka surat 65. Wa ala hadha ay wa in jarayna ala qawli hadha, jikalau berjalani ia oleh kita atas kaul ini, yuqalu, dikatakan asgaru minat mutawasid wa akbaru minhu minat mutawasid. Asgar minat mutawasid, lebih kecil berbanding mutawasid dan lebih besar berbanding mutawasid. Nah, ada asgar akbar di situ. Qal Kurdi, kata Kurdi, Sulaiman Al-Kurdi, wa qassamahu ba'duhum, dan telah bahagikan akan ia, akan halas oleh sebagian mereka itu, arba'ata aqsamin, akan 4 bahagian, iaitu akbar, wa huwa al-haidh wa nifas, haid nifah, wa kabirun, dan kabir, adalah asghar dengan kabir, wa huwa ma aujabal ghusla mimma adahuma, iaitu barang yang mewajibkan ia barang akan mandi daripada barang yang selain daripada keduanya, itu haid nifah, iaitu apa? Jimak tu, jimak keluar mandi dia panggil hadas kabir. Wa asghar, dan asghar pula, wa huwa ma aujaba ghusla rijlaini faqat 'inda nahwi intihai muddati mashil khufi, iaitu ma aujaba, barang yang wajib ia barang akan membasuh kaki, kedua kaki saja, ketika umpama habis tempoh sapu khuf. Oh, ni beza ni, tak pernah dengar itu, baca termasih baru pernah dengar. Baru dengar pertama kali ni, iaitu habis yang tempoh masuk khuf tu, dia kena basuh kaki kan. Jadi bila dia berhadah, jadi itu dia panggil asghar. Wa saghirun asghir itu, wa huwa ma aujabal wudu'a, iaitu barang yang wajibkan ia barang akan wudu' lah, macam biasa. Wa nadharun fihi, dan wa nadharun fihi ai fihi nadhar. Betul lah tu. Atau wa nudhira fihi, macam gitu boleh. Wa nudhira fihi, wa nudhira fihi. Tapi biasanya orang bahagi dua jelah. Nak masyhur, masyhurnya dua sajalah, akbar dengan asghar. Cuma nak dakik sikit tambah mutawassit. Hak ni pun boleh juga kita pakai. Tu. Wallahu a'lam. Lalu kata musyarih rahimahullah, wa huwa, apa dia pula ada asghar tu? Wa huwa, dan bermula dia al-hadatsul asghar, khabar ma barang, ma mausuliyah, aujaba yang wajib ia barang, dhamir mustatir fa'il kembali pada ma, aujaba silah ma al-wudu'a maf'ulun bih aujaba. Ma aujaba al-wudu'a, barang yang wajib ia barang akan wudu. Wa huwa tu rujuk kata Muhasyi, rujuk pada al-hadatsul asghar lah. Kemudian wal akbari ataf al asghari, wa huwa, dan bermula dia al hadathul akbar. Itu kata Muhasyi, al akbar itu atfun al asghar, fal qismatu ithniniyatun, maka bermula pembahagian itu jenis dua. Jenis dua. Wa qad alimta ma fihi, dan sungguh telah mengetahui oleh engkau akan barang yang padanya, iaitu pembahagian tadi itulah. Wahwa, dan bermula dia di al-hadathul akbar itu, ma barang aujabal ghusla, yang wajib ia barang akan mandi. Apa dia? Minal umur, kata Muhasyi, minal umuri sittatil atiyati, daripada 6 perkara yang lagi akan datang. Salah satun minha minasittah, 3 daripada 6 tu, takhtassu bin nisa, khusus ia salasah tu dengan perempuan. Wa thalathatun tashtariku fiha fi thalathah ar-rijal wan nisa, dan 3 lagi yang berkongsi pada 3 itu oleh rijal, lelaki dan perempuan. Qala fi nazmi taqrib, telah berkata dalam kitab, dalam nazam nazmi taqrib. Nazmi taqrib ni asalnya kitab Fathul Qarib, kemudian dinazamkan kepada 1000 lebih bait syair macam Alfiyah Zubat, jadilah dia nazmi taqrib. Dia menazamkan Fathul Qarib. Jadi asalnya kitab Fathul Qarib dijadikan Nazmut Taqrib. Kalau beli cetakan Fathul Qarib Muassasah Risalah tu, tak silap Muassasah Risalah kot namanya. Ada tu belakang tu, 1000 lebih baik. Kadang-kadang ada yang hafal hak ni tak hafal Zubat. Ada yang kata, ada yang pilih Zubat tak hafal hak ni. Kalau hafal dua-dua lagi baguslah. Dua-duanya alfiah belaka. Kata apa dia? Dia kata minar rajas, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun.
Kata dia wujubuhu bisittati asyai. Wujubuhu bisittatin asyai thalathatun. Wujubuhu bisittatin asyai thalathatun takhtasu bin nisa'i al-haidhu wal-nifasu wal-wiladah indan qita'il kullil ibadah washtarakan nisa'a ma'ar rijali fil mauti wal-jima'i wal-inzali. Tu Nazmu Taqrib. Dalam kitab dia Nihayatut Tadrib. Tu dia kata wujuju wujubuhu wujubul ghusl. Bermula wajib ghusl, wajib mandi itu, wujubul ghusl itu dengan 6 perkara. Tiganya takhtasu khusus untuk perempuan, iaitu haid, nifas dan beranak, indan qita'il kul, ketika terputus sekaliannya lah, dengan terputus haid, terputus nifas, terputus habis wiladah, baru mandi. Lil ibadah, untuk melakukan ibadat. Washtarakan nisa, dan berkongsi nisa ma'ar rijal, bersama rijal itu dari sudut mati. Mati kena mandi. Jimak, jimak kena mandi. Inza, keluar air mani pun kena mandi. Habis, kata syarih rahimahullah. Kata musannih, wala izalatun najasi. Atof kepada mana? Atof pada raf'ul hadas. Ay la izalatun najas. Ay wala yasihu izalatun najisi. Tidak sah oleh menghilangkan najis. La izalatun najisi, kata Muhashi, tabi'a fi ta'biri bihi al-muharraru. Mengikut pada takbir dengan demikian ni, demikian wala izalatun najas. Takbir dengan izalatun najas itu diikut oleh kitab Muharrar Imam Rafi'i. Wa huwa awla, dan bermula takbir ini itu lebih awla min ta'biril minhaj ay minhajut talibin, daripada takbir minhajut talibin bil-raf'i. Dia kata raf'un najas. Dalam kitab minhajut talibin raf'un najas. Sebab apa dia disebut raf'un najas? Haithu utifan najas alal hadas. Sekira-kira dari sudut diatafkan akan najas itu kepada hadas. Dia kan izalatul hadas ni izalatun hadas. Apa raf'ul hadas, dia pun najas pun disebut raf'ul najas. Mulanya izalatun najas. Tu. Kemudian kata musannih rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, kata syarih al-mukhaffafi, najis, sifat najis al-mukhaffaf yang diringankan akan dia akan najis tadi. Kata muhashi bisirat ismil maf'ul, dengan sirat isim maf'ulah, mukhaffaf bukan mukhaffif. Apa dia najis mukhaffaf itu? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal wahuwa, dan bermula dia. Waw tu awaw al-istiknaf al-bayani. Huwa bermula dia mana? Dia najis mukhaffaf tu. Khobar baulu wahuwa mudaf as-sabi mudafun ilaih al-ati. Ya lagi akan datang ia. Itu na'at sababi zikruhu hu a'id kepada baulu. Yang lagi akan datang oleh sebutnya nyo baulu sabi. Zikru fa'il al-ati wahuwa mudafhu mudafu ilaih a'id bauli. Itu na'at sababi, bukan na'at hakiki. Kata muhashi kauluhu wahuwa baulu sabi summiya bil mukhaffaf, dinamakan dengan mukhaffaf li khifati amrihi, kerana ringan oleh perkaranya nyo baulu sabi itu bi kifayatir rashi, dengan mencukupi merenjis saja alladhi ya'ummu mahallan najasati, yang mencakupi merangkumi ia renjis tadi akan tempat kena najis tadi. Kata qala fi taysir, dalam kitab at-taysir nazam min rajas wa baulu tiflin dakarin la yat'ama ma laysa darran yuktafa bi rashima. Wa baulu tiflin dakarin la yat'ama, bermula kencing budak-budak yang laki-laki saja bukan perempuan. Kerana apa? Kerana antara faedah fawaid dia ialah kerana saluran air kencing, antaranya lah saluran air kencing laki-laki lebih panjang daripada perempuan. Bila lagi panjang, kebersihan najis itu lebih ketara lagi pada lelaki berbanding perempuan. Tu fawaid dari sudut ahlul hikmah lah. Tu. Kemudian kata syarih rahimah, kata muhashi rahimahullah, mana dia? Hilang dah. La yat'ama, yang tidak makan sama sekali, ma laisa darran, barang yang selain daripada susu. Dia makan susu ya. Maka begitu yuktafa, di memadakan birashima, dengan renjih ya. Habis.
Qauluhu al-ati dhikruhu ay fi babi najasah wa huwa na'tun sababiyah. Macam kita kata na'tun sababi. Wal mughalladhu atau habis. Wal mughalladhi dan mughalladh. Itu ataf kepada mukhaffaf ay an-najis al-mughalladh. Najis yang diberatkan akan dia. Kadzalika ay kadzalika al-mukhaffafi, seperti demikian mukhaffaf bi sighatil maf'uli, dengan sighah maf'ul, isim maf'ul, atfun al-mukhaffaf, ataf pada mukhaffaf. Wahwa dan bermula dia najis mughallallah itu najasatu nahwil kalbi, khabar bagi huwa najis nahwi mudhafu ilaih al-kalbi mudhafu ilaih, habis, iaitu najis umpama anjing, fihi i'tirad, sedikit i'tirad, najis umpama kam, la, najis umpama, najis umpama anjing, mana najis lah, mana anjing tu sini tak najis, tu dia panggil tadqiq. Kata muhasyi ai wal khinzir, tak apa takdir dulu, wal khinziri wa far'i kullim minhuma, khinzir dan furuq, yang ini beranak daripada khinzir ataupun babi, au min ahadihima ma'a hayawanin, ataupun khinzir ataupun babi itu jimak dengan haiwan binatang halal yang lain keluar hasil anak, ha tu pun sama juga. Wa turidat hadhihi al-ibaratu, diiktirakkan akan ini ibarat, bi anna muaddaha muadda hadhihi al-ibarah, dengan bahawa dapat difahami daripada ibarat ini anna najasata nahwil kalbi huwa alladhi yusamma bil mughalladhi duna najasatil kalbi. Ya tu? Dia kata apa? Najis umpama umpama anjing saja dinamakan najis mughalladhah. Adapun kenajisan anjing itu sendiri tak najis. Sedangkan kita kata nak anjing tu najis, tahi anjing pun najis. Sekarang ni dia ibarat najis umpama umpama anjing. Maknanya anjing tu sendiri tak najis. Tak boleh. Maka wa yuraddu bi anna hadhihi sarat haqiqatan 'inda al-fuqaha'i fi dhalik. Wa yuraddu di itiradlah bi anna hadhihi ay hadhihi al-ibarah. Ini ibarat ni sarat haqiqatan, seolah-olah menjadi ibarat ini menjadi hakikat, menjadi perkara yang sebenar 'inda al-fuqaha'i fi dhalika. Fi dhalika an-najisin mughallaf. Padahal bukan itu, wa huwa najasatul kalbi wa nahwihi wa nahwi naja wa nahwihi wa nahwil kalbi, iaitu diri kenajisan anjing itu, diri anjing itu yang najis dan umpama anjing, wa huwal khinzir wa fa'ru kulli minhuma ila akhirih. Bukannya najis umpama umpama anjing, tapi diri anjing itu najis, kenajisan anjing dan seumpama anjing, iaitu khinzir dan sebagainya, apatah lagi furuk daripadanya, iaitu tahi air lembu ataupun yang kahwin dengan depa ke. Kemudian kata syarih rahimahullahu ta'ala, wal mutawassiti ataf al-mukhafafi, dia kata atfun al-mukhafafi aydan, lakin hadha bisigati ismil fa'in. Tadi isim maf'ul, mughallaw, mukhafaf, ni isim fa'in. Apa dia? Wahuwa, dan bermula dia mutawassit, khabar ma'adahuma, barang yang selain daripada kedua nyonya mana? Nyonya takdimu hasyi al-mukhafaf wal-mughallaw. Min sa'iri, min bayan bagi ma. Apa dia? Min sa'irin najasatil atiyati, daripada sekadar najasah, sa'iri jar majrur, an-najasati mudhaf ilaih, al-atiyati sifat an-najasati, sifat na'tun hakiki. Min sa'irin najasati, dia kata ai fi babihalah, pada babnya bab najasat yang akan datang, kal abwali, seperti mana kencing, wal arwathi tahi wa ghairihima, dan selain pada tahi dan kencing, wasumya bidzalika, dan dipernamakan akan demikian itu demikian mutawassit, li tawassutihi, kerana tengah-tengahnya nyo perkara tersebut, bainal mukhaffaf wal mughallaz, itu tengah-tengahnya nyo ma'adahuma tu, bainal mukhaffaf wal mughallaz, biwujubil ghusli, dengan mewajibkan basuh, wa huwa fawqa ar-rasyi, itu di atas sikit daripada kencing, walam yajib tasbi'un, dan tidak wajib untuk menujuhkan basuh secara 7 kali, wala tatribun, dan tidak perlu kena tanah. Qala fi nazmi at-taqrib lagi, wal ghuslu fil abwali wal arwafi muhattamun bal sa'irul akhbafi bi ghuslatin ta'ummuhu wa tadhhabu bil 'aini minhu wa thalathu tundabu. Wal ghuslu, dan ghusl, basuh, fil abwal, pada kencing, wal arwah, dan tahi, itu muhattamun, diwajibkan, bal sa'irul akhbath, bahkan wajib juga kepada sekalian tahi-tahi.
Sekalian perkara yang khobah-khobah, yang buuk-buuk, yang dikira najis lah, yang keji-keji dikira najis. Ibirah selatin dengan basuhan, satu basuhan yang merangkumi ia basuhan tadi akan dia, akan al-madhku tadi. Wa tadhabu bil'ain, dan hilang ia, ia najasah, hilang ia, ia boleh pergi kepada ghuslah tadi tu, dan menghilangkan ia, ia ghuslah itu bil'ain, dengan diri-diri najis tu. Minhu, daripadanya. Ataupun watadhhabu watadhhabul madhkurah minal albwal wal arwas wal akhbas bil aini ay bi aini bi ainiha, dengan diri dengan diri mereka tu ain dia hilang minhu daripadanya. Boleh belakolah, rujuk kena rujuk ni ya, dia punya nazam atas tu minhu min mana tu. ataupun minal ghasli boleh juga, yang tu ghasli yang muzakkar tu. Wa thalathu tundabu, dan meniga tu disunatkan akan dia. Habis. Kemudian kata syarih rahimahullah, wala fi'lu taharati salisin ay atah pada la yasihu wala yahillu raf'u hadas. La ay la yasihu wala yahillu fi'lu taharati salisin. Ini tak jawab lagi ni. Tidak sah juga melaksanakan suci orang yang salis. Salisin lah. Bukan salah. Salas tu penyakit. Salisin ni orang yang penyakit. Lepas tu kata muhasyinya, birraf'i atfun ala raf'ul hadas. Atah pada raf'ul hadas. Wa'abbara fihi bil fi'li, dan mengibarat oleh syarah padanya pada qawlihi itu dengan fi'li. Bukan kata raf'u. Dunar raf'i. Kenapa? Li'anna tuhrahu la yarfa'u hadathahu. Kerana taharah orang salisin bau ni tidak mengangkatkan ke hadasnya. Falhasilu minhu, dan hasil daripada orang salas ni, innama huwa fi'lu taharah. Hanya sahaja itu perbuatan taharah saja. Duna haqiqatiha haqiqatul taharah. Bukannya hakikat taharah dia menyucikan diri dia, tak? Dia tak angkat lagi hadas dia. Sebab masih lagi kecil dedah. Qalahu ba'du sadah. Demikianlah dikatakan oleh sebahagian sadah syafi'iyah. Wassalis bikasir lam, dengan kasir lam, huwa alladhi yastarsilu, istarsala yastarsilu, yastarsilu nahwa baw, nahwu baulihi, yang mana berterusan oleh umpama kencingnya alladhi, wala yastamsiku, dan tidak tahan. Maksudnya tidak kejap, dia terus berterusan keluar. Lihuduthi maradin bisahibihi, kerana berlakunya sakit pada orangnya. Kata muhasyi rahimahullah, wala, kata sonek, wala taharatin masnunatin, ay wala tu atah fi'lu tu, ay wala yasihu wala yahillu fi'lu taharatin masnunatin, dan tak sah juga untuk melakukan taharah yang disunatkan akan dia. Kata muhasyi bil jarri atfun ala taharati salisin, jar atah pada taharah salisin tu. Lepas tu ay wala fi'lu taharatin masnunatin, habis, wa asyara bi dhikri hadaini ila anna sa'ira taharah, dan mengisyarat oleh syarah dengan menyebut dua ni, mana fi'lu taharah salis dan taharah masnunah tu, ila anna, kepada bahawasanya sa'ira taharati, keseluruhan taharah itu, la yasihu, tidak sah ia sa'ira taharah illa bil ma', melainkan dengan air. Tu tak jawab tu, bima akan datang. Melainkan dengan air. Wa inna ma khassal musannifu, hanya sahnya mengkhusus oleh musannif, ka ghairihi, seperti selain musannif, rafa'al hadathi, mengangkat hadas, wa izalatan najas. Kenapa musannif cukup dua ni je? Likaunihimal asla, kerana keadaan kedua-duanya itu khabar kaun asla, al-asla, itu asal. Walidha, dan demikian itulah. Walidha ay walikaunihimal asla, qala fi at-tuhfah, telah berkata Imam Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah Muhtash, wa takhsisuhuma wa takhsisul raf'il hadath wa izalatin najas, li'annahuma li'anna raf'al hadath wa izalatin najas al-asla, yalah asal, al-aslulah khabar anna, khabari anna. Wa illa, maka jika tidak, ay wa illam, wa illam takun, wa illam, wa illam, wa illam ay wa akaginilah, wa illam ay wa illam yakun al madhkur min al min izalatin najas wa raf'il hadath itu ya takhsisuhuma wa illa ay wa illam yakun wa illam yakun wa illam wa illam wa illam yakuna lah ai jikalau tidaklah kedua-duanya itu, iaitu raf'ul hadas izaratun najas al-aslani, boleh kata itu, al-aslaini itu jadi asal, fathuhru, maka bermula tuhur itu al-masnunu, yang disunatkan, wa tuhru salisi, dan
Taharahnya orang yang salis, alladhi la raf'a fihi, yang tidak boleh merafa'kan, tidak boleh mengangkatkan hadas fihi padanya, pada alladhi kadhimiyati ay kainun, adalah ia kadhimiyah, adalah ia hukumnya seperti perempuan zimmiyah yang apabila suami dia itu orang Islam nak jimak dia, dia kena mandi. Tapi bukannya rafa' hadas pada dia, ada untuk menghalalkan suami jimak dia. Wal majnunati, begitu juga orang yang gila, isteri gila. Tu isteri gila, oi, suami nak jimak, oi. Litahilla lil muslim, litahilla al madhkurah min adh-dhimmiyah wal majnunah lil muslim, bagi suaminya yang muslim. Wal mayit, wal mayiti, dan juga mayat. Lah juga mayat lah. Wal mayiti tu, wal mayiti, mandi dia bukan mengangkat akal hadah dia, bukan. Jadi hukumnya seperti begitu. Kadzalika, wal mayiti kadzalika, habis. Kama yu'lamu min kalamihi fi mayati, habis. Kemudian kata syarih, kata muhashi lagi, qala fil mughni ay mughnil muhtaj. Dia kata wa inna maqtasara ala raf'il hadath wan najas, dan hanyasanya telah menghadkanlah ia musannif sini kena pada Imam Nawawi lah, sebab dia syarah minhaj atas mengangkatkan hadas dan juga najas itu, ma'annal ma'al mutlaq, sedangkan hal keadaan ma'al mutlaq, ma'al mutlaq air yang mutlaq itu, yushtaratu lisairi taharat kama dhukir, disyaratkan akan dia akan ma'al mutlaq itu kepada sekalian taharah. Kama dhukira, seperti mana disebutkan, li'anna raf'ahuma, kerana mengangkatkan najis dan juga hadas tadi itu, huwal aslu, ialah asal. Falidhalika, maka kerana itulah, falidhalika raf'ihima huwal asl, ataupun falidhalika kauni raf'ihima al aslu, ialah ikhtasara alaihi, menghakkan oleh Imam Nawawi atasnya, atas al-madhkur min raf'il hadas wa najas, ala adatil masyayikh, atau adab beberapa orang masyayikh, syekh-syekh, minal iqtisar al usul, iaitu yang menghakkan kepada asal saja. Asalnya dua saja, izalatun najas wa raf'ul hadas. Hak lain pada tu furu'. Kata musannif, illa, tak sah tu, wala yahillu wa yasihu raf'ul hadas wa izalatun najas wa fi'lu taharati salisin wa fi'lu taharati masnunatin illa bima ulima, melainkan dengan barang yang diketahuikan akan dia akan barang, yakni yakinan secara yakin, au dhunna, ataupun dizankan akan dia akan barang, bukan, dizankan akan kaunuhu, kaunuhu tu naik fa'il dhunna, kaunuhu ma, keadaannya nya ma itu khabar kaun, ma'an sifat mutlaqan, ma yang mutlaq. Dhunna di situ ai bil ijtihari, dengan ijtihad, inda ishtibahi tahir, inda ishtibahi tahiri bin najis, bin najisi, ketika tashabuhnya orang yang nak bersuci ni dengan najis, dia tashabuh, mana satu lah najis, jadi dia kena ijtihad lah. Maka kalau dia zon hak tu suci, dia ambil hak suci tu. Qalahu al-Kurdi, habis. Kaunuhu ma'an mutlaqan, qala fi ta'rifat, telah berkata Imam Ta'rifat, Imam Jurjani, al-ma'ul mutlaqu huwa al-ma'u alladhi baqiya ala asli khilqatihi khilqati alladhi, iaitu air yang baqi, yang tinggal, yang kekal ia, ala asli khilqatihi, yang kekal ia alladhi ala asli khilqatihi, atas asal kejadiannya nya alladhi, walam tukhalithu najasatun, dan tidak mencampuri akan dia, akan alladhi, oleh najasah, oleh najis, walam yaghrib alaiha syai'un tahirun, dan tidak ghalib, tidak meratai atasnya, atas alladhi, iaitu air itu, oleh sesuatu yang suci. Kalau tidak, jadi ma'ul mutaghayyir lah. Begitu juga kalau tu khalid bin najas satu, jadi ma'un mutanajis lah. Tak jadi lah ma'un mutlak. Tu qaid untuk keluarkan ma'un mutanajis, lam yaghrib alaihi syai'un tahir, itu mengeluarkan ma'ul mutaghayyir, ataupun ma'ul musta'mal tu. Tu qala fit tuhfah, habis sudah. Kemudian wahuwa, dan bermula dia mana, dia ma'ulima au dhunna kaunuhu ma'an mutlaqan, tu khobar, ma barang, yusamma, ini pernamakan akan dia, akan ma, ma'an, akan air. Kata muhashi, bil maddi, yang sebut ma'an tu, hala kauni ma'an, hal keadaan ma' itu, bil maddi, dengan mad, ma'an. Al afsah, atas wajah yang fasih, paling fasih. Wa asluhu, asalnya, ma'wahun, ini mengisyarah kailan ini, ma'wahun, tuhurrikatil wawu, diharakatkan akan waw, wan fataha, taharrakatil wawu, diri waw itu berharakat, wan fataha ma'qablaha qablil waw, dan terfathahnya barang, yang ini huruf sebelumnya, sebelum waw, faqulibat alifan, ay faqulibatil waw alifan. Maka tukarlah jadi waw, sebab atas kaedah, kalau waw berbaris, sebelumnya fathah, ditukarkan alif. Jadi mahun, mahun pula, bawah sikit dia kata, thumma ubdilat,
al-ha'u hamzatan. Ha, kemudian ditukarkan akan ha tu kepada hamzah. Jadi mahun maun. Ha, bismil maddi. Jadi maul mutlak itu barang yang diyakini dan dizankan dia itu air mutlak ialah barang yang namakan air. Semata-mata air. Ah, min ghairi qaidin lazimin. Air itu tanpa qaid yang lazim sifat qaidin, tanpa qaid yang lazim ia qaid tadi. Bin nisbati dengan nisbah. Bin nisbati lil alimi bagi orang yang mengetahui bihalihi bihalil ma dengan keadaannya keadaan air. Kata musannif kata muhashi min ghairi qaidin lazimin ay ghairi munfakkin. Ah, tidak terpisahlah. Ah, ghairi qaidin lazim. Ay ghairi munfakkin iaitu tidak terpisah lazim. Ia tidak bukannya qaid yang munfak. Ay qaid yang munfak bukan. Yang ni bukan qaid yang lazim kan. Macam mana qaid yang bukan munfak tu? Bi alam yuqayyid aslan, dengan sekira-kira tidak ada qaid langsung. Semata-mata air, tak ada qaid apa-apa. Air urin ke? Air urin tu dah qaid dah tu. Qaid lazim. Lazim ni memang tak ada bercakap tangga. Memang tak ada bercakap tangga. Air urin, air apple, habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, min ghairi qadin, tanpa qaid yang lazim, tanpa qaid lazim. Air urin lazim tu. Tak boleh bercakap tangga dah urin dengan air tu. Air apple dan sebagainya. Bin nisbati lil alimi bihalihi hi tu ai pada al-ma'i iaitu ma wa qayyada bihi dan mengqaid oleh syarih dengan dia dengan qaulihi bin nisbati lil alimi lil halihi ni liyakhrujal ma'u al-musta'malu, untuk mengeluarkan air yang musta'mal fi fardhi taharati pada fardu taharah iaitu basuh pertama tu alal asah wal mutaghayyiru, dan juga nak mengeluarkan air mutaghayyir secara takdiran ai hala kaunihi takdirian, hal keadaan secara takdir sahaja, la hisan, bukan secara hissi. Sebab apa? Sebab jadi kait ni qaid bagi kata semata-mata air ni dengan mana apa? Nak kata semata-mata air ni iaitu nisbah orang yang tahu keadaannya, orang kata ni air. Itu qaid ni kata muhasyi nak mengeluarkan ma'ul musta'mal iaitu pada fardu taharah. Dan juga mutaghayyir yang takdiran, iaitu air yang mutaghayyir secara takdiran, bukan secara hisan. Kalau hisan kau, kalau hisan kau tahulah berubahnya. Wa kaduna qullataini, dan seperti bawah daripada dua qullah, waqa'a fihi, yang berlaku jatuh atasnya padanya pada duna qullatain, air yang bukan dua qullah itu, najisun, oleh najis, lam yughayyirhu, yang tidak mengubahkan najis itu akan air. Jadi air musta'mal tak nampak perubahan dia, air mutaghayyir takdiran tak nampak perubahan dia, air yang kurang dua qullah masuk najis tak berubah juga. Maka fal'alimu bihaliha bihal mazkurah, maka orang yang mengetahui, bermula orang yang mengetahui dengan keadaan tiga tersebut tadi, la yadhkuruha illa muqayyadatan, tidak akan menyebut akan dia, akan tiga benda air tadi, air musta'mal, air mutaghayyir yang takdiran, air yang rendah daripada dua qullah tapi dimasuki najis, tidak menyebut akan dia illa muqayyadatan, melainkan dengan qaid lah. Kita akan kata, oh ni air musta'mal, ni air yang sudah berubah, ni air yang sudah najis. Jadi qaid lah. Jadi qaid lah kalau orang yang tahu keadaan air tu. Bila orang tahu keadaan air tu, ni air musta'mal lah, ada qaid dah. Ni bukan air mutlak lah. Ni air yang masuk najis tadi habis. Ni air yang mutaghayyir ni, yang berubah ni, tadi masuk ada benda ni. Sekiranya kalau takdir tu memang tak panggil air dah lah. Jadi ma'ul mutlak ni dia tanpa qaid yang lazim, nisbah orang yang mengetahui keadaannya. Jadi orang tahu kata, ni air mutlak, tak masuk najis, tak masuk sesuatu yang suci sehingga merubahkan, dan tak menjadi musta'mal. Tu habis. Kama'il bahri ay wadhalika, wadhalika ma yusamma ma'an ka'inun, kama'il bahri, seperti mana air laut. Kata muhashi fa innahu, maka sesungguhnya nyo air laut, wa in kana muqayyadan bil bahri, walaupun dia qaid dengan bahar, lakinnahu qaidun mufakkun, dia qaid yang mufak, boleh pisah. Mana boleh pisah ni apa? Mufak ni mana kita, kalau kita ambil air laut, kita cedok, kita letak dalam gelas, kita panggil air apa? Air laut tak? Tak panggil air laut tak? Panggil air gelas tak? Air itu pula kita letak dalam perigi, dia panggil air perigi. Air perigi kita ambil cedok balik, ambil letak dalam sungai, dia panggil air sungai.
Ambil air sungai pula, letak dalam cawan semula. Dia panggil air dalam cawan. Dia, maksudnya apa? Maksudnya air mutlak. Ha, kalau beza dengan air urin, air urin kita letak dalam dalam gelas, dia panggil air urin. Tak dia letak dalam koloh, air urin. Tak dia letak dalam sungai, air urin. Ha, dia tak pisah tu. Ha, tu. Lakinnahu qaidun munfakun wad-darru wal qaidu lazim. Yang memudaratkan air itu ialah qaid yang lazim, air urin, air milu, wal idafatu lil bayan. Jadi idafat ma kepada bahr tu lil bayan, air maun huwal bahr, iaitu air itu ialah laut lah. Fa fil qamus, maka bermula dalam kitab qamus kata qamus muhit, al bahru al maul kathir, bahar itu maul kathir. Wa summiya bahran li umqihi wa ittisa'ihi, dinamakan bahar kerana dalamnya dan luasnya. Sebab tu ditasbihkan dengan orang yang alim itu ialah kal bahri, seperti bahar. Mana dia terlempar lah. Oh, sampai ke sana lempar. semangat pasal. Lepas tu bawah tu dia dah cerita lah, kita tak baca lah. Lambat ni, sejak lebih ni. Oh, pertama kali ni. Ha, dia ada baca tu. Ha, ada yang sahabat kata, tak boleh nak, apa, tak boleh nak bertaharah dengan air laut dan sebagainya. Ha, tapi hadis sahih kata boleh. Ha. Wa ma yan'aqidu. Ha, tu. Itu atas pada ma'il bahri. Wa ma yan'aqidu, dan barang. Yang ni air yan'aqidu, yang terbeku ia barang. Bukan, yang terbeku ia minhu minal ma al-milhu fa'il. Yang terbeku ia daripadanya, daripada ma, ma tu masduk kepada air, yang terbeku oleh garam. Ma, al-milh, garam. Ha, itu apa dia kata? Ha, habis. Ha, wa ma yan'aqidu, iaitu inilah, apa nama tu? Wa ma yan'aqidu minhu al-milhu. Ha, barang yang, barang, yang terbeku ia daripadanya pada barang itu oleh al-milhu. Ha, ni oleh garam. Ha, eh? Al-milhu tu garam. Boleh. Wa ma yan'aqidu minhu al-milhu. Ya, satu lagi. Lupa nak ni. Wa ma yan'aqidu minhu al-milhu, dan barang yang terbeku ia daripada yang pada barang oleh garam. Ya, ni garam, ni garam laut ni, bukan garam bukit garam laut ni bukan garam bukit. Ya, sebab dia ada satu masalah. Dia ada satu masalah kalau ambil garam. Kalau ambil garam, campur. Ambil garam, campur dalam air. Tu jadi masin air tu. Masih lagi air mutlak ke macam mana? Air masih lagi air mutlak ke lagu mana? Kalau garam bukit tak boleh. Garam bukit tak boleh lah. Garam laut okey lagi. Garam bukit tak boleh. Ni tengok semula nantinya. Wa ma yan'aqidu minhu milhu ni, apa dia ni? Nak cerita pasal bahar, air laut yang terjadi garam ke apa? Lupa nak rujuk. Tu ingat tadi milhu tu adik-beradik salji. Lupa. Lepas tu, وَيَنْحَلُّ, dan cair ia ilaihi ila ma, kepada ma, kepada ma, kepada barang, nahwu fa'il, oleh seumpama al-baradi, seumpama ais. Okay, dia ada al-barad, dia ada al-salji. Kata muhashi, nahwu al-barad, bifathir ra' dengan difathahkan ra' wa huwa al-nazilu, iaitu air yang turun, al-nazilu, air al-ma'ul nazilu. Air yang turun minas sama' daripada langit, jamidan, hal keadaan dia jamid, pepejal, kalmilhi, seperti garam, daripada langit. Thumma yanma'u, kemudian cair ia alal ardi. Itu barat. Di atas langit beku, turun ke bumi cair, itu barat. Tu barat dia panggil. Wa nahwuhu as-salju, dan seumpama barat tu as-salju bi tha'il muthallathah, dengan tha' titik tiga. Wa huwa nazilu minas sama' juga, tapi mai'an. Salju ni dia jenis turun daripada langit cair. Thumma yajmadu alal ardi, kemudian dia mengeras di atas bumi. Min syiddatil bardi, kerana minta liliah, kerana bersang atas sejuk. Bisuku ni rok, dengan suku rok. Bardi, dengan kesang atas sejuk. Jadi turun ke bumi, mengeras. Tu salji. Kalau barat, langit kerah, turun ke bawah, cair.
Ah. Tapi kata dia, waqala ba'dhum, berkata sebagian mereka itu ulama, inna kullam minal barat wa thalji, bahwasanya setiap daripada barat dan salji itu, yanzilu minas samai ma'ian. Oh, dua-dua itu turun dalam keadaan, daripada langit dalam keadaan cair. Illa anna salja, melainkan salji itu, ya'ridu lahul jumudu, datang padanya pada salji itu, oleh mengeras, fil hawa'i pada udara, wa yastamiru. Oh. Dua-dua turun, barat dengan salji turun pada langit, dalam keadaan cair belaka. Cuma, akan datang pada salji itu, dia mengeras di langit. Dan berkekalan. Berkekalan ke hadir langit. Wal baradu ya'ribu lahul jumudu fil hawa wayan ma'. Adapun barak itu datang padanya keras, mengeras di udara. Tapi dia tidak yastamir keras. Dia wayan ma'. Dia lepas mengeras tu, dia cair. Oh, pulak dah. Afadahul Bayjuri. Terlalu beri faedah kat dia. Oleh Imam Bayjuri, Hasyiah Bayjuri, Ala bin Qasim, jilid pertama, muka surat 39. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.